buat benda tu. Saya pergi jumpa Mahathir. Mahathir masih hidup. Cuma tanya apa. 3-4 bulan lepas saya jumpa Mahathir. Minta jangan kacau Datuk Seri Ismail Sabri. Tuan janganlah buat benda-benda yang melemahkan kerajaan. Dengan Muhyiddin pun cakap macam tu. Apa benda yang awak kata saya? Saya ni kalau betul, you all boleh bergabung. Kita semua dah jadi kuat. Saya berehat pun tak apa. Tu sih. Ini malam ni pun saya cakap, Muhyiddin masih hidup tu. Kalau orang nak buat dakwaan, Muhyiddin nak matikan UMNO, itu cerita rekaan. Saya tak tahu orang lain. Ini daripada mulut Muhyiddin beritahu pada saya. Banyak kali, banyak occasion. Waktu pilihan raya Sabah. Waktu pilihan raya Sabah, UMNO habis duit. Saya loncat naik atas kuota terbang, pergi ke Sibu. Kerana PM 16 hari bulan September 2020. Tanya Muhyiddin, saya masuk dalam bilik tidur dia. Beritahu UMNO habis duit Sabah. Tak cukup duit.